同五大巨头原定9月17号开会商议全国大选日期的事宜，但最新消息指，这项备受关注的会议会跟着最高理事会特别会议一同改期。随着会议延后，巫统和月亮是否有机会合作，双方都没有把话说死。伊斯兰党总秘书纳杜斯里达基有定说，来届大选还有很多时间，随时都可以谈巫伊合作。而首相纳杜斯里伊斯迈沙比里则交给巫统最高理事会决定。第15届全国大选随时都有可能开打。超越政党最近忙着调兵遣将，研究攻略，提高选区胜算。巫统和一党是否会联手抗敌？党内领袖各执一词。尽管巫统老大和老二坚持孤军奋战，但首相兼巫统副主席伊斯迈今天出席活动后重申，一切交由巫统最高理事会决定。Kita serah kepada MT lah ya. Kita dengar pandangan daripada semua pihak. UMNO ni memang macam tu, kita terbuka. Siapa saja daripada cawangan ke daripada bahagian, sesiapa saja boleh beri pandangan. Akhirnya dari segi keputusan parti, ianya akan ditentukan oleh majlis sendiri. Jadi so, kita tangguh mesyuarat hari Sabtu malam minggu ni. Dan akan ditangguhkan kepada tarikh yang akan diumumkan oleh Yang Berhormat Setia Sabo UMNO. Jadi mungkin perkara tersebut boleh dibawa ke dalam mesyuarat MT yang akan datang. 反观月亮阵营，也是能源及天然资源部部长的达基尤丁，今天在槟城出席国能单极架空电缆工程推介仪式后，告诉媒体，解散国会的日期至今还不确定，因此对一党来说还有很多时间，随时都可以和任何政党商议大选合作事宜，包括在野党和巫统。他认为两党之间可以在不同层级探讨合作，不需要受到解散国会的日期所限制，但目前还在等待巫统方面的回应。马新社电视采访报道。